Unit sudut. Unit sudut. Su. Sujud. Su bukan sujud. Sujud tu Allahuakbar sembahyang. Sudut. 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 Sebut sebut. Apa dia? Sudut. Cikgu dah tengok bak. Oh, dah nak nangis. Itulah. Tanya sikit nak nangis. Ah, tak nangis. Oh, semangat sikit. Orang lain semangat belajar. Dah. Ah. Oh, okey. Fokus. Belum lagi tak cakap. Maths. Fokus. Ya. Yeah. Tak sempurna tu. Yang lepas ni? Maths. Fokus. Ada beza tak? Tak tahu lagi. Kau pun ni nak cikgu macam mana ngajar kau ni? Ha? Saya bukan ngajar, saya main-main je ni. Ada saya ngajar. Tak ada kan? Ha, ni senyap je ni. Ha. Mungkin nasi lemak tak siap-siap. Baca ni, baca, baca, baca. Unit bagi ukuran sudut ialah unit yang lebih kecil daripada darjah dalam minit. Satu darjah berapa minit? 60. Macam biasalah satu darjah 60 minit. Okey, tengok semua, tengok. Semua tak faham ni, saya tahu. Baca je lebih. Okey, tengok, tengok. Buka mata, buka. Buka mata. Dah buka. 8. 1/3 darjah. Nampak? 8 1/3 darjah. Tukarkan dia kepada mesti dalam unit darjah dan minit. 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 Okey. 8 1/3 darjah, dia nak dalam unit darjah ada, minit pun ada. Okey, sekarang yang nombor bulat apa? Eh, hey, tengok sini nombor bulat. 8. 8 ni dah memang darjah. Campur 1/3 darjah. Macam tu, betul? Yang ni lebih kecil daripada 1, betul? Ha, bila lebih kecil daripada 1, tukarkan dia kepada minit. Okey, tengok ni. Okay. Sali-sali bau-bau punya. Bagi formula baru tu. Eh, buatlah sendiri tu. Cukup dah bagi. Nah, ni tulis. Darjah kepada minit, tengok macam mana. Minit kepada darjah macam mana. Okey, kita tengok. Sekarang 1/3 dalam unit apa? Darjah. Darjah. Tukar kepada minit. Darjah tukar kepada minit kali 60. Ya. Yeah. 8 darjah campur 1/3 kali 60. Minit unitnya macam gitu. Ha, berapa? 8 darjah. Berapa? Berapa? 3 kali 1, 3 kali 20. 20 minit. Macam itulah. Ha, tanda macam ni. Ayah. Tak payah campur, tulis je. Ah, nombor bulat tu biar aje. Dia lebih kecil dia, kan tak cukup satu darjah ni. Dia pecahan kan. Kamu tukarkan dia minit. Contohnya lagi. Contoh, contoh. Yang 60 tu saya nak bagi. Macam mana? Ah, nanti saya tunjuk.
Okey, kalau macam ni, tengok 58 darjah 36 minit. Tukarkan kepada darjah aja. Bukan darjah 1 ke darjah 2, dia nak darjah aja. Okey. Sama dengan ini dah memang darjah kan? Habis ajalah. 58 darjah campur 36 ni dalam unit apa? Minit. Apa aku tengok balik? Minit kepada darjah. Bahagi berapa? Ya, jadi 36 bahagi 60. Berapa? 0.6. Okey. 58 campur 0.6. 58.6. Apa? Darjah. Ah, kopi. Eh, banyak kamu punya minit, dia nak darjah aje. Minit soalan dia. Ha, ini dah tulis. Faham? Ah, faham kita tengok, faham ke tidak? Kita buat. Lima puluh satu. Lima per enam darjah. Saya nak kamu tukar kepada darjah dan minit. Ha, buat. Ha? Mesti ada dia macam ni tadi. Mesti ada dalam darjah, mesti ada dalam minit. Ah, memanglah tu. Ah, cepat. Ah, meh. Ah, okey. Boleh. Ah, cepat. Dah nak balik dah ni. Boleh lagi 3 minit. Lagi 1 minit. Ah, ah, jap. Tunggu ni betul ke tidak ni. Ah, tu lelah. Ini ada contoh. Ha, tengok. Betek sama kamu je. Jangan sengit. Okey. Atas sikit. Ha, tangan tu jangan tutup. Tak ada, tulis. 51 darjah campur. Dengan 60 tu, 6 kali 1, 6 kali 10. Hei, foto 6 kali 1, 6 kali 10. 6 dengan 6 lah. 1. 2, 10. Eh. Ha, 5 kali 10. 20. Ha. 5. 50. Ya, yeah, bagus. Okay, last. Sabarlah, balik besok pun boleh balik. Tadi kamu kan ada buat nasi lemak, makan nasi lemak tu dulu. Okey, 65 darjah 54 minit. Saya nak tukar kepada darjah. Ah, siap boleh balik. Seorang wakil. Tak ada. Sufi juga. Tengok. Saya bagi Najwa. Najwa nak buat. Eh. Cepat. Harapan kelas pada kamu. Lambat kamu buat. Lambatlah balik. Apa dia? Kalau dia cakap dia bas. Kau buat. Ayolah. Buatlah. Ha. Ha, kalau arah kamu alamat memang bukan setakat kena tinggal bel. Kapal terobang pun tinggal. Ha, cepat. Haramnya adik. Haramnya. Oh, aku. Haramnya.
sokong, sokong. Kalau salah tak balik. Okay, betul? Betul. Okay, Monita.